Bosku, kalau suka motor, beli motor. Kalau suka kereta, bawa kereta. Kalau suka saya, sweat out. Nama hutin no. Nama hutin no. Dia kat toyak. Hey, you go barek bo. Go. Kali ke tu kita semua eh bong ni nak make kan ni. Ada. Kita make kan. Cari dia. Mau buat tadi. Hmm? 29 leh. Boleh lah. But your words they come. Mana sah? Pada tembak. Okey dah. Nak pergi mana ni? Pergi jumpa awak share. Okey, cantik. Jom. Jangan lupa subscribe. Kisah hisap. Ni suluh ni nak tengok suluh. Air tak nampak. Okay, okay, saya terapu. Terapu. Apa udah udah. Ambil mana tepuk? Okay guys, kita sangat sedih sebab meja dah penuh semua, semua orang dah book. Jadi kita, Afzal kita macam mana ni? Harus sejam kan? Oh, kita kena tunggu sejam lagi, kena fikir dulu lah, kena tanya member-member dulu. Member setuju tak setuju? Hakim elok-elok Hakim. Jangan macam tu Hakim, siapa mampu jangan macam tu. Jangan. Faisal, kamu kena jalan tengah-tengah lah. Ada lapar. Okey. Ha booking booking nak mari dak mari suku kira. Aku belah. Aku belah pula kena dia wajib ah. Ha tak kena. Ngacak gejal tak kena. Silence speaks so loud. Oh my god, I see.
Midnight and city lights on the other side. Ay, ya tú ya dale que toque, ¿eh? Ahora dale que toque. Ahora pasa dale que toque. Ah, bueno, no tanta. Kalau suka motor, beli motor. Kalau suka kereta, bawa kereta. Kalau suka saya, swipe up. Bunyi muzik, bunyi muzik. Nani? Bunyi muzik ni, swipe up ni. TikTok slow-mo, partner, partner. Boleh duduk. Okay guys, kita kembali kepada restoran kita tadi. Restoran terapung. Ayuh, ikut suli. Bawa. Akhir naik, akhir, akhir mana, akhir. Tak perlu lah jalan. Akhir mana, akhir naik, akhir. Tengok akhir, akhir. Akhir. Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but tapi tak nampak guys. Suli lari guys. Restoran terapung guys. Oh lah tengahnya bui. Boleh kawal lagi. Terlalu kawal. Ah. Tanya dia nak ikut ada gaya dari sini ya? Ha? Dekat je. Mana ada nampak? Kau kau dengar sapa? Nawi mah.